Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak gayanya durian dah ada di Terengganu. Tuan, kita tengok durian awal musim di Terengganu. Tengok harga dia. Durian kunyit 12. Ayah ni 16. Kunyit juga. Durian apa ni, Pak? Mana kunyit-kunyit? Semua kunyit, Pak? Cening ni. Cening apa? Cening. Ni berapa sekilo cening? 15. 15. Kunyit semua 16. 16, 12. Hujung tu tak nampak dah tu? 25. Okay, kita tengok eh. Yang ni 18. Yang ni 25. 25 sekilo. Kuning sih kan. Kuning itu sih. Tengok sikit kan. Tu dia. Durian sudah sampai Terengganu. Ini kat Besut eh. Tak ada durian lambat kau tu ni. Tak ada api yo. Ari. Jomale tadi tu. Kita raya hari ni cabut dah ya sana. Ha. Hari bila sampai stok lain? Esok sampai. Lusa pagi Sabtu. Ni mari mana ni? Daripada Thailand. Okey, apa dah hari tu ambil video. Ha, ya. Oh, Thailand ni. Daripada Thailand ni. Bukan perang semalam kat Thailand ni? Ha? Tak apa. Tak apa. Ada tiga wilayah kan di Islam kita. Haa. Tak apa, Naratiwan. Golok. Oh, yang perang malam tu tak apa lah? Haa, tak apa. Mana durian boleh masuk lagi ni? Eh, dia aku golok tanah salah. Dia burung tanah salah. Oh. So, yang masuk baru, stok baru Sabtu lah? Sabtu. Esok pagi dapat. Patutnya esok pagi sampai sini. Isi cantik tuan-tuan lah. Tengok tu isi. Cantik nanti. Datang jalan ke Kuala Besut. Saya tengok kawasan. Saya tunjuk kawasan je. Ha, ni dia kawasan dia. Kuala Besut. Ada kelai belah tepi ni. Kedai buah-buahan. Ada kedai bandel situ. Depan ni Street Mobile. Okey. Ha, ni dia tempat dia. Ni nasi air ada situ. Ni nasi air. Kat Alban. Oh, ada kat bakul tadi? Ada. Oh, habis dah? Oh, tak tu habis mari. Ha, sini cara dia jual dalam bakul ni. Maknanya macam longgok lah cara jualan dia. Nak ambil lah roti biji lah. Weh, ambil ni weh. Ha? Kalau kita kota baru boleh kita kota baru. Oh boleh? Kota baru. Oh. Tapi kalau nak sedap lah, Malaysia lah pergi. Malaysia? Kat mana? Ha? Kat mana? Gini. Jalan Lunde tau? Haa, Lunde. Syek Lunde? Haa. Sebelum Syek Lunde. Oh, depan Maybank. Lunde. Oh, ada kat sana eh? Stok banyak lagi. Dia lori siapa? Masa Sipah tu lah. Sumpah. Langga. Sebastian lah. Lepas ya. Lepas ya. Mana comel isi wah? Ni ke? Dia comel kunyit ya. Kunyit. Kunyit apa cening? Cening. Cening apa? Cening. Eh? Tak pernah dengar cening ni baru. Temaga lah. Temaga. Dia panggil temaga. Macam ni panggil temaga Thailand. Okey, nanti kita akan survey lagi. Ini kira harga awal musim lagi ni. Ada 12, 16, 18 dan 25. Yang RM10 pun aku duduk.
Oh, RM10 pun ada tadi? Ada. Oh, ada dah tuan-tuan. RM10 pun dah ada lah. RM10 pun dah ada lah tadi. Cuma dah habis lah. Okay, tak apa. Nanti kita akan datang hari Sabtu ni. Esok Jumaat, Sabtu. Okay. Sabtu pagi saya akan datang balik. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.